Tidaklah seorang yang berzina ketika dia sedang berzina dia beriman. Tidaklah seorang yang mencuri ketika dia mencuri dia beriman. Bukan maksud tidak beriman tadi, dinafikan iman tadi bukan dengan dinafikan iman, aslul iman, asal iman, tidak. Dinafikan kamalul iman, sempurna iman. الامام البيهقي رحمه الله تعالى مروي كان dalam شعب الايمان سيدنا ابي هريره رضي الله تعالى عنه سبّد رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الايمان سربال يسربله الله من يشاء سربل يسربله يعني يسربله الله من يشاء Bacanya yusar biluhu Innal imana sirbalun Iman ini macam pakaian Aika sirbalin Takdirnya Innal imana kasirbalin Iman ini dia macam sirbal Macam pakaian Sirbal dengan makna Asyab Nah jadi daripada Perbuatan Sarbala Sarbala yusar biluh Yusar biluhullahu mayyasha. Iman adalah pakaian yang akan dipakaikan Allah yang dipakaikan oleh Allah kepada uh, iman tersebut kepada sesiapa yang dia kehendaki. Jadi iman ini di dipakaikan kepada siapa yang Allah Taala kehendaki. Fa iza zana al-abdu nuzi'a minhu sirbalul imani. Ketika seorang hamba tadi berzina, naudzubillah min zalik maka dicabut daripadanya pakaian imannya. Fa in taba rudda alaihi. Dan kalau dia bertaubat barulah dikembalikan pakaian tersebut. Di sini bukan memberi maksud bahawa orang yang berzina mereka tidak beriman dan mati mereka kafir. Maka ini pandangan Murjiah. Bukan ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah berpandangan bahawa dimaksudkan dengan nuzi'a minhu sirbalul iman yaitu dengan dia tidak mendapatkan iman yang sempurna. Iman masih ada. Tamam? Iman masih ada. Waktu disebutkan kalau ni dicabut terus iman ni kalau hamba tadi menganggap bahawa zina tadi adalah halal. zina itu adalah harus, maka itu yang yang seolah-olah dia jadi kafir. tapi bukanlah melakukan irtikab kabirah, melakukan dosa besar bermaksud orang tadi menjadi kafir. Tak. itu disebut dalam hadis yang lain, لا يزني الزاني حين يزني فهو مؤمن ولا يسرق السارق حين يسرق فهو مؤمن Tidaklah seorang yang berzina ketika dia sedang berzina dia beriman. Tidaklah seorang yang mencuri ketika dia mencuri dia beriman. Bukan maksud tidak beriman tadi dinafikan iman tadi bukan dengan dinafikan iman aslul iman asal iman tidak dinafikan kamalul iman sempurna iman. Maksudnya, mana ni disebutkan oleh Imam Laqani waman yamut wa lam min zambihi fa amruhu Siapa yang mati tidak sempat bertaubat dengan dosa besar yang dia lakukan urusannya diserahkan kepada Allah. Insya Allah ghafaralah insya Allah kalau Allah Ta'ala nak, Allah Ta'ala boleh azab dia. Dan kalau Allah Ta'ala nak berkehendak, Allah boleh untuk meletakkan pengampunan kepadanya. Mana-mana. Jadi, hada ala Dia tertanggung dengan, tergantung dengan kehendaknya Allah Subhanahu SWT sama ada Allah ampun atau tidak. Tidak. Jadi bukan mati dalam keadaan kufur. Ini berbeza dengan pandangan murjiah yang mengatakan murtakibul kabirah yang melakukan dosa besar mereka dikira kafir. Sebab dia sebut kata man la yazni zani hina yazni fa huwa mu'min. Tidak berzina seorang yang berzina naudzubillah min zalik. Semoga Allah lindung kita dan keluarga daripada uh, penyakit ini. Amin ya rabbal alamin. Aminlah. Ha? tak dengar amin pun. Kena amin. Dia sebut ni tak amin kuat, amin dalam hati kena sebut di mulut amin tu. Ayat doa anak ya Allah, agar dijauhkan keluarga kita daripada zina. Zina ni merosakkan. Merosakkan terus semua hubungan keluarga, merosakkan nasab, merosakkan peribadi kau. Tamam? Jadi uh, siapa yang berzina? Kata Nabi, tidak ketika dia berzina tadi melainkan dia kata la yazni hina yazni wa mu'min. Tidak berzina seorang yang berzina ketika dia sedang berzina tadi dia beriman maksudnya macam mana maksudnya waktu dia berzina tersebut imannya diangkat oleh Allah maksud kalau dia mati mati kafir kalau mati waktu tu dak para ulama ahli sunnah wal jamaah asy'ariyah dan maturidiyah mengatakan bahawa bukan itu maksudnya maksudnya ketika dia berzina tersebut selagi dia tidak menghalalkan zina dia tak kata zina ni halal selagi mana dia tidak sebutkan ada orang berzina dan dalam masa sama dia kata dak, zina ini haram tapi dia lakukan tadi kerana nafsu Maka ni masih lagi orang yang Dikira beriman kepada Allah Ta'ala Yang kufur ketika dia menghalalkan zina Ini yang kufur Tapi kalau dia berzina Dan dia hanya mengikuti nafsunya Jadi apa, apa keadaan pada ketika sebut Dia dalam keadaan orang yang Murtakibul kabirah Yang melakukan dosa besar Baik dia tidak akan uh, Diampunkan Melainkan dia bertaubat kepada Allah dengan taubat nasuha dengan taubat nasuha pada zaman sekarang ni zaman yang tidak ada padanya apa panggil apa uh, hudud nah hatta kalau ada hudud sekalipun adakah seorang tadi tidak boleh bertaubat kalau dia tak mau mengaku dia tak mau pergi mengaku kepada sultan kepada kepada imam kepada ke imam masjid kepada pihak berkuasa kalau ada hukum hudud berkaitan dengan zina disebab satu kali bagi lelaki yang tidak berkahwin dan perempuan yang masih belum berkahwin berkahwin di sini dengan makna apa dengan perkahwinan uh, yang perkahwinan yang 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 sah di sisi syarak maksudnya perkahwinan yang sah di sisi syarak si dia syarak berkahwin itu mesti sah di sisi syarak jadi kalau perkahwinan tadi tak sah sebelumnya maka dia dikira sebagai ghairu muhsan masih tidak dikira berkahwin ini di dalam kitab fiqh dibincanglah dan kemudian yang kedua, kalau dia berkahwin dah, maka dihukum rejam sampai mati. Ya kalau dia tak bim mengaku, contohnya Dia bertaubat saja. Adakah mungkin dosa ada dia diampun oleh Allah? Nah, fadlullah wasya. Kabunan Allah Taala luah kalau dia tak bim mengaku. Patut ada dalam riwayat sebut ketika mana Al-Ghamidiyah Al-Hamidiyah ni seorang wanita pada zaman Nabi, sahabiah perempuan yang datang kepada Nabi mengaku kata dia berzina. Dan waktu tu dia mengandung. Dia kata, Rasulullah, saya telah terlibat dengan zina. Kemudian bila ditanya oleh Nabi dengan beberapa soalan dan akhirnya pasti memang dia berzina. Dan kemudian apa yang berlaku kata Nabi, pesan kepada keluarga keluarga wanita tersebut, kata jaga perempuan ni dengan baik. Buat baik kepada dia. Kenapa? Karena biasanya kan kalau orang berzina akan dipandang hina, dipandang lekeh, dihina, dikutuk dan seumpama dengan itu. Nabi tak bagi macam tu. Nabi kata dia dah terlibat dah dengan dosa dia. Kita pula jangan tambah dosa lagi dengan dengan kata benda yang tak sepatutnya. kalau dia nak bertaubat maksudnya bagi peluang kepada dia. Dan Nabi kata balik jaga perempuan ini dan ahsin ilaiha buat baik kepada dia. Waktu itu jangan cakap benda tak elok. Jangan maki hamun dia. Sehingga dia beranak nanti, bawa balik jumpa aku, kata Rasulullah. Jadi, disuruh jaga sampai dia beranak. Jadi makna di sini, hukum hudud tidak akan jatuh kepada wanita yang sedang mengandung. Kerana kan, anak yang ada dalam kandungan tadi, tak ada salah apa-apa pun. Dan kemudian yang kedua dalam riwayat lain sebut, ditangguhkan dua tahun lagi pula, sampai selesai radak. Sampai selesai susuan Jadi maknanya kalau perempuan tu lagi berapa bulan nak beranak, contoh ya, 3 bulan lagi nak beranak contohnya, ha, dia simpan dulu sampai dia beranak. Lepas beranak pula, dia bagi tempoh 2 tahun untuk dia menyusu anak tu pula. Selepas tu baru dijatuhkan hukuman. Nah, waktu dijatuhkan hukuman, Saidina Ram, Saidatina Gamidiah ni perempuan ini waktu ketika mana dia direjam? Karena dia apa ni telah berkahwin. Jadi dia direjam dan waktu ketika itu dia meronta-ronta sakit dan ada salah seorang daripada seorang lagi itu Maiz. Maiz juga berzina. yang Maiz yang berzina dengan Rabidiah ni lelaki. Direjam dan kemudian dia keluar daripada tempat tu lari. Dan sahabat ligan baling. Sampai dia mati. Jadi baling dengan batu sampai dia mati. Dengan yang ditetapkanlah. Kemudian kata Nabi SAW, kalau kamu biarkan dia lari, kan tak ada masalah Nabi kata. Tapi kalau dia mati, macam mana keadaan mati dia? Dan Nabi solat jenazah beliau. Dan Nabi SAW menceritakan bahawa aku melihat, kata Nabi, pahala ini, pahala ramidiyah ni, kalau diberikan kepada 70 orang ahli Madinah sekarang, lawasiatuhum. Maksudnya, pahala wanita berzina ni yang telah dihukum hudud ni, kalau dibahagi kepada 70 orang Madinah, 70 siapa dia 70 ni? Tujuh puluh orang Madinah ni kata para ulama tujuh puluh orang munafik. Maksudnya hatta pahala Sayyidatina Ramidiyah ni yang dihukum dengan hukum hudud tadi kalau dibahagi kepada tujuh puluh orang maksudnya bukan pahala taubat dia tadi nak merangkumi tujuh puluh taubat orang-orang yang kafir tadi kalau mereka kafir, munafik kafir orang munafik ni kafir, dia sembunyikan kufur, menzahirkan Islam kalaulah mereka ni bertaubat 70 orang tadi bertaubat itu hampir menyamai ataupun sama sahaja dengan taubatnya orang media besarnya dia punya taubat tadi dan agung dengan taubat yang dia lakukan dan dia masuk syurga Allah taala dan nabi kata aku melihat dia dipakaikan dengan pakaian dalam syurga kata ulama orang yang terkena hukum hudud kalau dia tidak bertaubat hukum tadi dikira taubat hmm. kalau dia tak ucap taubat pun, saya bertaubat daripada dosa zina. Kemudian dia kena rejam, mati. Kalau dia mati pada waktu itu, dia tak ucap lafaz taubat, hukum tadi telah menghapuskan dosa dia. Kafarah. Kafarah dosa dia. Nah, ha. tapi kalau dia tak pergi mengaku, dia tak pergi mengaku, dan dia nak bertaubat kepada Allah dengan dosa dia tersebut, Fadlullah wasiat. Nah, ha. Allah Ta'ala rahmat, Allah Ta'ala luah. Nah, maka sebab tu kalau seorang hamba tadi berzina, naudzubillah min zalik, kata Nabi, nuzi'a minhu sirbalul iman, dicabut daripadanya pakaian iman. Dan kita dah syarah tadi dengan sudut faham yang difahami oleh ulama ahli sunnah wal jamaah Asyairah dan maturidiyah. Jadi jangan salah faham. Tapi baca pula kata oh, orang berzina ni rupanya mereka tidak ada iman. Mati mereka kafir. Oh, betul. salah satu mazhab ahli bid'ah. Ah. Fa in taaba rudda nah, kalau dia bertaubat maka akan dikembalikan kepadanya dengan iman. Dengan iman maksudnya apa ni? iman. Iman yang sempurna dikembalikan semula kepadanya.